Kita jumpa lagi di sini di Kecik Channel guys. Hari ni kita ajak pergi berenang. Sekarang ni Damian dengan Mia aku tengah pergi barang. Aku lepaslah kereta. Sejuklah kereta sekejap. Panas. Okay, so kita dah sampai dah kat sini. Kat mana? Kat sini. Kena. Ini birthday boy Johan, beli kereta baru. Kan baru leh masuk aku second hand. Nah, tapi bila dah sampai di rumah sendiri, mana kita beli kereta baru leh kan? Kereta ni pun nanti nak jual. Kan. Jual bukan sebab tak laju ke, problem ke, jual sebab nak cari kereta yang besar sikit, ada 7 seat. So apa-apa nanti senang ke. Ni lah dia, birthday boy. Birthday boy. Berapa umur dia? Berapa umur dia? 19. Oh my god, itu nama dia. IG dia Johan Yakola. Dia bukan, kira AJ tu bukan daripada Y, AJ tu daripada J. Sebab dekat sini J jadi Y. Okay, kita jumpa kejap lagi masa nak bergerak ke sana. Sekarang kita dah sampai. So kamera girl, show the road. Turn tanah itu sama. Panas doh. So hari ni kita pergi swimming, okay? Panas dek. Panas. Ada. Oh no baby, no baby. You don't hold this. Hey no. You want to take my drink? Take my drink. You want to drink? Oh, you want to drink dek? Come. Give you. Alamak dek, kau main pasif lah dek. Gonna fishing now? Kita bawa mancing. Oh, there is fish. Where? There. I know. Kami ya, by the rush. Ini kita. Aku dah bet tangan tangan juga. Seram bro. You don't go so swim. Nah. Swim right. Siapa dia? Apa lah anak binatang yang dapat jalan tengah aku ni? Butterfly. Alamak, kiwat jadi.
Kenapa? Mabuk. Kau rasa bukin? Siapa? Alamak, sensei. Kenapa? Kenapa you stay with this baby? You go swim with this. Why? You are the armada man. Because. Oh, sensei. Ada apa yang pen? Don't put me inside here. Aduh, I cannot go inside. Can go? I'm going to miss you. It's a call. It's cold. You say don't spray the water. You say don't spray the water. Safi, stick shuffle. She loves me so much. So what come here? Dia takutlah anak-anak pinggul ni. Abang tunjuk muka Nabi lagi lah, aduh. Abang tunjuk muka Nabi tadi ke dia? Tak, terkejut. Tek, luang umat. Ayah kita. Apa kat sini? Saya nak berenang. Jalan. Nak datang ke mama itu. Kau mana? Itu boy. Hey, what are you doing? Sapuan. Sapuan, look. Sapu. Dah. Semua dah sejuk dah. Semua dah sejuk dah. Hari datang buat. Nak dah. Nafu. What you doing? Ha?
Dah tak malu main tengok orang. Ah, dah tak malu. Aduh. Sakit tajam ni. Aduh. Oh, sakitnya. Sakitnya. Macam? It's hurt. It's hurt. Ha? Where? Tu eh budak ni. Orang cakap pasal sakit, dia cakap pasal sakit kat kepala dia. Safu. Wait for me. Oh. Eh, nanti mami marah ah. You play sad? I don't know. Huh? What? We are not there. Where you want to go? My mommy. Let's go. Okay, go run. Cepat run. Run. Oh. Ah. Baling betul-betul lah. Mana ah? Kata dia lagi belakang. Baling kat sini. Tok, ada apa bro baling? Oh, sakit. Oh, siap ada nombor phone. Aduh. Okay, tak macam mana maling. Throw up, bang. Throw up. Oh, I got it. Alamak. Okay, Johan. You need to go like that. Noob ah. Okay. Oi. Okay, I do straight. Okay, cina bom pro baling. Video kita pada di sini saja. Nampak tak ini apa kita tengah main? Ini orang panggil apa? Frisbee. So jangan lupa like dan subscribe, okey. Kita berjumpa di mana? Next video. Next video, okey. Assalamualaikum.